Okey, sekarang kita nak tengok second derivative test. Okey. Kita juga boleh tentukan kita punya critical point tu adalah local maximum ataupun local minimum menggunakan second derivative test. Okey. Mula-mula kita assume lah. Assume anggapkan y equal to fx has x not critical number. Okay. If f double prime x not adalah kecil daripada kosong ataupun kita dapat negative value, the graph is convex ataupun masam macam ni. Lepas tu fx tu kita kata, ataupun kita kata dia punya critical point tu adalah local maximum. Okay. Okay, kita mula-mula kena assume y tu equal to fx adalah dia punya critical number x not, which is x not, kita carilah dia punya first derivative. Lepas tu kita setkan equal to 0 dan kita dapatlah x not tu. Okay. Lepas tu kita cari lagi dia punya second derivative, masukkan dalam tu x not. Bila kita dapat negative value, then the graph is masam lah. Dan kita boleh kata critical point tu adalah local maximum point. Okay. Lepas tu yang kedua, if f double prime x not besar daripada kosong ataupun positive value, the graph is concave ataupun senyum, ataupun bentuk dia macam ni, fx has local minimum point at x equal to x not. Okay. Ni pula dia punya second derivative besar daripada kosong ataupun positive value. Lepas tu kita dapatlah graf dia senyum. Dan bila senyum, critical point kita adalah local minimum point. Okay. Yang ketiga, if, okay, bila kita cari dia punya second derivative tu dan kita gantikan dalam tu x not, kita dapat 0 ataupun bila kita ganti nilai kita tak dapat, kita dapat does not exist. Maka kita kata second derivative test tu fail lah. So kita kena, we have to use, kita kena guna first, we have to use the first derivative test lah untuk untuk tentukan sama ada local ataupun maksimum. Okay. Two.
Okay, kalau kata kita dapatkan dia punya second derivative, lepas tu kita substitute x note dalam tu, kita dapat 0 ataupun tak dapat nombor. The second derivative test tu adalah fail. So, kita kena guna first derivative test lah untuk tentukan property critical point tu sama ada dia local maximum ataupun local minimum. Okay. Mean the local maximum ataupun minimum point of fx equal to 1 over 3x cubed minus 3x squared minus 8x plus 1 and sini kita nak tentukan local maximum dan juga minimum point bagi fx equal to 1 per 3x cube tolak 3x square plus 8x plus 1 menggunakan second derivative test lah sebab kita sekarang tengah tengok second derivative test. Lepas tu kita akan sketchkan graf tu. Okay. Solution dia. Kita mesti juga, walaupun kita guna second derivative, still kita kena cari first derivative. Sebab daripada first derivative lah, kita dapat critical number. So, fx equal to 1 over 3x cubed tolak 3x squared plus 8x plus 1. Okay, daripada sini kita cari first derivative. Kita akan dapat x squared tolak 6x plus 8. Okay, lepas tu daripada situ kita nak cari critical number. So kita set equal to 0. X square tolak 6x plus 8 equal to 0. Daripada sini kita dapat x tolak 4, x tolak 2 equal to 0. So kita dapat x equal to 2 dan juga x equal to 4. Okay, ini adalah critical number. So kita nak carilah apakah nilai y dia. Okay, f2 equal to kita gantikan 2 dalam kita punya original function tu. So 1 per 3 2 cube tolak 3 2 square plus 8 darab 2 plus 1. So kita dapat 7 2 per 3. F 4 kita dapat 1 per 3 4 cube tolak 3 4 square plus 8 darab 4 plus 1 equal to 6 1 per 3. Okay. So kita punya critical point adalah 2, 7, 2 per 3 dan juga 4, 6, 1 per 3. Ini adalah critical point. Okay. Lepas tu kita nak cari dia punya second derivative sebab kita nak gunakan second derivative test untuk tentukan property dia sama ada dia adalah local ataupun maximum point. Okay. So f prime x tadi ikut tu berapa kita ingat? X square tolak 6x tolak plus 8. Okay, daripada sini kita cari dia punya second derivative. So kita dapat 2x tolak 6. Okay. Lepas tu kita gantilah dalam ni. Dalam kita punya second derivative tu, kita punya critical number.
So F double prime 2 adalah 2 darab 2 tolak 6. So kita dapat negatif 2. Okay, bila negatif 2, so kita punya graf tu adalah negatif. Graf kita adalah masam. Masam. So kita boleh kata 2, 7, 2, 3 ni adalah apa? Local max point. F double prime 4, ni double prime eh, adalah 2 darab 4 tolak 6 is positive 2. So positive kan, dapatlah senyum. Bila dapat senyum, kita boleh kata 4, 6, 1 per 3 tu adalah local minimum point. Okay, daripada situ kita nak sketch kita punya curve tu. Okay, kita buatlah paksi dulu eh. Dua, dia punya titik adalah 27. 7 kat sini, kat sini lah. Okay, kat sini kita di adalah 2723 adalah local maximum point. Lepas tu kat sini 4 6 6 1 3, kat situ. Kat sini local maximum. So dia punya curve macam tu. So kat sini dia punya curve macam ni. Sebab senyum kan. Okay, lepas tu kita nak tarik ke mana ni? Kita buatlah F0 akan dapat apa? F0 akan dapat 1. Bila kita ganti 0 dalam kita punya original ni, kita akan dapat 1. So 1 dekat sini. So kita tarik lah. Ada pika macam tu eh. Pasang. Senyum. Sini kita tarik lah ke atas lah. So saya lukis ni tidaklah berapa cantik. Satu dekat sini. Dua. Tujuh. Tentulah. Graf dia lebih kurang macam ni. Sini masam, sini senyum. Okay. So, sini paksi Y, sini paksi X. Macam tu lah graf dia. So dekat sini ni adalah local maximum. Sini adalah local minimum point. Okay, settle. So biasanya soalan dia akan macam ni lah, dia akan suruh kita sketch graph tu. Tapi tak semestinya awak kita ikutlah arahan soalan tu, sama ada kena guna second derivative test ataupun first derivative test. Ataupun kalau dia tak mention, bolehlah guna mana-mana. Kita pun nak guna dua-dua pun boleh. Okay, lepas tu satu lagi nak tengok. Yang kita nak tengok adalah satu lagi inflection point. Okay, apa inflection point ni? Okay, inflection point ni adalah satu point, satu titik yang mengasingkan, which separate
convex dan juga a concave. A concave. Section of a continuous function. Okay, ni adalah inflection point. Satu point yang separatekan, separatekan a convex dan juga concave section of a continuous function. Kita panggil inflection point. Ataupun macam mana bentuk dia ni, macam ni. Kita ada macam ni. Turun, lepas tu naik. Ha, kat sini ni kita panggil inflection point. Sebab dia separatekan senyum dan juga masam. So kat sini adalah inflection. Inflection point. Okay. Ataupun macam ni. Ah, kat sini. Daripada graf masam ke graf senyum. So ni adalah inflection point. Dia separatekan titik yang mengasingkan convex dan juga concave. Okay. So macam mana kita nak cari inflection point ni? How to find inflection point? Macam mana? Okay. Inflection point kita boleh cari dengan kita cari, mula-mula kita cari second derivative. Okay. Lepas tu kita setkan second derivative tu equal to 0. So kita akan dapatlah x equal to apa-apa ni. Ini adalah inflection okay, bila kita cari x, dapat x kan. So kita boleh cari y. Macam mana cari y? Kita gantikan f x ni dalam kita punya y. Substitute x into original equation. So kita boleh cari, so kita dapatkan inflection point. Inflection point samalah, dia akan xy. Okay. Macam koordinat xy. Okay. So nak cari dia, kita kena cari second derivative. Lepas tu kita setkan the second derivative kita equal to 0. So daripada situ kita dapatlah nilai x. Okay. Dapat nilai x tu, kita boleh cari y pula. Macam nak cari y? Substitute x dalam original function ataupun original equation. So kita dapatlah x and y. X and y tu adalah inflection point. Sekejap. Okay. Kita tengok example eh. Given fx equal to x to the power of 4 4x cubed. Find the inflection point of the curve. Okay, macam mana nak cari? Kita kena cari first derivative dulu. Okay. Okay. Y ataupun fx sama lah kan. Fx equal to x to, x kuasa 4, 4x cube. Okay. Cari dia punya first derivative 4x cube tolak 12x square.
cari dia punya second derivative 12x square tolak 24x. Okay. So kita set kan second derivative equal to 0. So 12x square tolak 24x equal to 0 lah. So kita dapat 12x tolak 2 equal to 0. So kita dapat x equal to 0 dan juga x equal to 2 kan. Okay. So macam nak cari inflection point. Okay. Kosong ni kita substitute dalam kita punya original equation. So kita dapat f kosong equal to kosong lah. Okay. F2 equal to 2 kuasa 4 tolak 4 2 kuasa 3. 2 kuasa 4 16 tolak 4 darab 8 equal to negatif 16. So kosong kosong dan juga 2 negatif 16 adalah inflection point. Inflection point bagi curve ini. Okay.